Kami ambil video. Ayam panggang. Kampung Padang. Kampung apa ni? Kampung Padang Kelulit. Ah, oh, Kampung Padang Kelulit. Boleh try lah. So, first time aku try tu. Wingnya 2.5, buntutnya singgit lah. No lain-lain semua singgit lah. Telio nangga tu tadi. Oh, belum begitu dekat. Manuk ya belum nak? Siapa tahu sih si. Kampung Padang Kelulit. Kalau daripada Nia, dia sebelah kiri lah jalan sini. Terus stop situ, beli manok. Rugi kita orang sih coba. Aku pun mesti coba tu. Kita test power. Mun dari Bekenu, dari sini lah. Datang situ ambil kanan. Terus parking situ. Oh, mau siap dah manok aku tu. Si Sabah-Sabah aku tu. Nama kita siapa teh bang? Syahrul. Okey. Tok. Kami janggut 40 dijumpa dekat Caro situ lah. Okay. Baru-baru juga kita mula-mula video lah. Okey, masih Caro lah. Okey, sama-sama. Okey, semoga kita terus maju lah. Oh. Maju dan terus maju. Okey, terima kasih support produk tempatan, produk lah. Oh. Mana panggang kawan kita Syarul, kawan baru aku tu. Tu aja daripada Jagut 40. Jangan lupa singgah situ. Mun si subscribe pun siapa. Yang penting beli mano kawan kita tu. Support orang kita. Terima kasih. Okey, kita sambung. Sambung balik. Sambung video. Tadi beli krepek dekat situ. Dekat situ. Kita beli kretek lah. Kalau daripada Nia, terus tak? Terus ke situ. Beli kretek tadi lah. Jom kita pergi tengok nyempun secara lebih dekat. Di antara tempat kita singgah lah hari ni, ada kretek-kretek. Ada macam jenis lah. Tok jenis apa tok? Saya ubi sambal. Yang macam tok? Saya ubi masin. Ubi masin. Okey. Okey. Oh. Okey. Berapa harga sigit kau? RM5. Oh, RM5. Oh, okey. So kawan-kawan bolehlah singgah situ. Janggut 40 sudah pergi situ. Jadi akan jadi tempat kerap lah singgah kelak. Tadi Janggut beli berapa ringgit tadi? Si ingat ke? Dalam berapa ringgit tadi? 10 kah? Dibelinya tadi. Kita tahu lah, tapi ada lah. Okey, dia najak lah daripada Janggut 40. Jangan lupa singgah situ. Kami simpan link debah situ. Kita ajak. Semoga apa? Bisnes tempatan terus majulah. Oh, mudah dimurahkan rezeki. Okey, ajak daripada kami Janggut 40. Persiaran di Kampung Padang Kejapil. Kelulit. Kampung Padang Kelulit. Okey, bye, jumpa lagi.